Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat PKR Dato' Sri Anwar Ibrahim sah bertanding jawatan Presiden Parti apabila beliau menyerahkan borang pencalonan pada jam 11.15 pagi tadi. Borang pencalonan yang dihantar melalui wakil sebentar tadi turut dicadangkan oleh Presiden PKR Dato' Sri Dr. Wan Izzawan Ismail dan disokong oleh Ahli Parlimen Bayan Baru Sim Zizen.